Kita lepas tu komplain, apalah susah sangat berbual hafal Quran, aku tak masuk-masuk. Macam mana mata kita, telinga kita, lidah kita, hati kita taat kepada Allah ni mana? Nak barakah ilmunya, perintah Tuhan mesti ditaati. Itu yang keempat. Nah, yang kelima, suburkan tawadhu, merendah diri. Tuan-tuan, kalau nak ilmu barakah, walaupun ilmu itu menjadi sebab kita mulia di sisi Allah, tapi jangan jadi ilmu bila bertambah kita ni makin bongkak dengan orang. Jangan makin sombong, rasa orang lain tak sepandai kita, orang lain tak setinggi mulia kita, orang lain tu siapa tak macam kita. Setiap orang yang diberikan ilmu sebenarnya dan sepatutnya ilmu itu menjadikan kita lebih malu dengan Allah. Sebab itu, tuan-tuan ya, para ulama, formula mereka senang. Formula para ulama ialah bila dapat ilmu baru, dia menyedari sebenarnya lebih banyak ilmu yang dia tak tahu. Makin dapat benda pengetahuan baru, makin dia menyedari bahawa lebih banyak lagi yang dia tak tahu. Sebab itu tuan-tuan, orang yang action macam pandai, sebenarnya dia tak pandai. Dia tak ada ilmu, sebab itu rasa macam dia ada ilmu. Orang makin banyak dapat ilmu, makin dia rasa makin luas lagi pengetahuan yang belum Allah berikan kepada dia. Tuan-tuan ya, kita kalau duduk kat bawah, kita nampak macam dunia yang ada setakat ni je. Pasal kita di bawah rendah. Kita, oh inilah kita semua kita nampak, ya kan? Kita rasa macam semua kita nampak, semua kita tahu. Tapi naikkan atas sikit, kat flat tu naik tingkat 2, tengok, oh banyak lagi. Rupanya kat sana banyak lagi yang kita belum sampai, belum nampak. Tadi kat tingkat 1 ingatkan ini je yang kita tahu, ini je yang ada. Naik tingkat 2, nampak sana jauh sikit, tapi banyak kat sana, belakang dia masih banyak lagi lah kita tak sampai tengok. Cuba naikkan tingkat 10. Tengok, wah banyak rupanya kita dapat lihat. Tapi kat ujung sana masih banyak lagi sebenarnya yang kita tak sampai mata pandangan kita ini. Makin naik dengan ilmu, patutnya makin kita menyedari lebih banyak yang kita tak tahu. Sebab itu orang yang berilmu, kalau ilmunya nak barakah, latih diri untuk tawadhu. Jangan menyombong. Lepas kita baca 7 tim ni, saya bawakan pesanan Luqman kepada anaknya nanti. Ini semua akan terangkum. Itu yang ke berapa dah? 5. Kalau tanya balik 5 ni ingat tak? Ada. Ada. Iyalah kalau tengok ada lah. Ikhlas, hargai nilai ilmu, guru dihormati, taat kepada Allah, tawadhu, rendah diri. Yang keenam, sabar dengan ujian yang dihadapi. Orang tuntut ilmu ni jangan tak senang aja. Imam Syafi'i menulis syair mengatakan selagi tak rasa susah tuntut ilmu tu sebenarnya tak akan dapat ilmu. Mesti rasa susah tuntut ilmu. Imam Syafi'i nak pergi belajar ilmu berapa susah. Tinggalkan rumah, antar jauh-jauh, tak bawa duit kekayaan, makanan kadang-kadang tak ada, ikat perut, nak dapatkan ilmu punya pasal. Taklah maknanya saya nak kata kita ni nak jadi orang yang ada ilmu banyak, barakah, kita mesti hidup susah payah, tak. Tetapi dalam mencari ilmu, kalau sesekali kita hadapi ada halangan, ada ujian, ada cabaran, kena sabar. Datang kuliah, tunggu, kata lepas maghrib dah pukul 8-10 minit, tinggal 10 minit nak isyak, kok ustaz tak sampai-sampai. Apa punya ustaz ni? Ustaz pun manusia juga. Ada masa pergi jemputan banyak sangat nasi biryani, sakit perut nak keluar pergi masjid tak larat. Macam mana kita sabar dalam menghadapi kesulitan menuntut ilmu? Sebab tu kalau kita lihat diri kita sendiri, pengalaman kita, anak-anak kita nak maju dengan pencapaian ilmu dan pendidikan, kena sacrifice banyak, kena persevere, kena bertahan, kena istiqamah, mesti ada jihad.
nak duduk exam, nak kena revise ulang kaji pelajaran, ada homework kena buat, ada projek kena habiskan, ada assignment kena selesaikan. Buat tak boleh sambil lewa, nak kena score mark tinggi, nak dapatkan CGPA tinggi tu, Allah. Tapi itulah ketabahan, kesabaran yang perlu ada untuk mendapatkan ini. Kalau tidak mahu merasakan pahitnya ilmu, maka percayalah, kemanisannya Allah tak berikan kepada kita. Kena lalui kepahitannya dulu. Kemudian yang terakhir, yang ketujuh, taat pada Allah, hormat guru, ikhlas, ilmu kita hargai, kemudian kita sabar, tawadhu, itu akhlak-akhlak hati kita jaga. Terakhir sekali, untuk mengukuhkan ilmu kita supaya barakah. Jangan sampai ilmu yang ada itu hilang, terbang, melayang begitu saja. Pilih teman, dan pilihlah teman saleh untuk didampingi. Sebab bila kita ada ilmu, kita berkawan dengan orang yang juga cinta ilmu, yang sama-sama ikhlas mencari ilmu, yang sama-sama nak mentaati Allah kerana ada ilmu, insya-Allah ilmu yang kita dah dapat itu akan terus subur dan subur, mekar, mewangi dalam kehidupan kita. Sebab orang keliling kita kasih support, kita saling mengingatkan. Kalau tak ingatkan dengan lidah, dengan ucapan pun, sebab sama-sama semangat. Tapi kalau kita ini ada ilmu, kita dah belajar, kita dah berkorban, dah bersusah payah, tahu macam-macam, tapi campurnya dengan orang yang nak engkar aja kepada Allah, campurnya dengan orang-orang yang tidak mahu mengawal kehendak hawa nafsunya, orang-orang yang tak kisah kalau melakukan perkara yang dimurkai Allah, ilmu kita akan hilang barakahnya. Sebab cahaya daripada ilmu itu akan malap dan terus padam. Sebab pengaruh orang keliling kita. Itu kan hadis Nabi SAW, ya kan? Perumpamaan orang yang yang dua orang berkawan yang baik, seperti orang yang berkawan dengan pembuat minyak wangi. Kalaupun tak dapat minyak wangi kasih free, setiap kali datang tu bau. Hati kita indah, hidung kita sedap, jiwa kita bahagia. Tak dapat satu botol yang harga $20 pun tercolik sikit sampai rumah bau, Tuhan Allah. Senang hati. Tapi kalau kawan kita tak baik, itu umpama apa? Dengan orang buat besi. Buat besi panas, busuk, bau besi dibakar. Kalau tak terbakar pun tetap baunya melekat. Bau balik melekat, baju kita berwasap. Perlu pilih siapakah teman supaya ilmu yang kita dapat ilmu yang penuh dengan barakah. 7 perkara. Di antara 7 ini ada sebahagian yang disebut dalam sebuah riwayat Al-Imam Ad-Darimi. Al-Imam Ad-Darimi meriwayatkan kata-kata Luqman kepada anaknya. Betul lihat. Ya bunayya, kata Luqman, wahai anak, la ta'allamil ilma litubahiya bihil ulama. Jangan engkau belajar menuntut ilmu dengan tujuan supaya engkau boleh berbangga-bangga, menyombong dengan para ulama. Ditubahi, kamu membesarkan diri depan ulama. Yalah, dulu semua orang yang aku bodoh kan, sekarang aku dah belajar, ni belajar supaya aku boleh berdiri sama tinggi lah dengan Pak Kiai itu. Biar orang tahu aku ni siapa, ingat aku lekeh sangat. Kita mula nak meletakkan diri kita ni supaya kita ini dapat kebanggaan sama dengan orang yang memang betul ilmunya diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang niat seperti ini, tujuan seperti ini, sampaikan apa? Sampaikan, jangan kata ulama alim yang ada depan kita yang sama zaman dengan kita, ulama besar yang sebelum kita pun kita pandang rendah. Imam-imam yang sebelum kita pun sampai kita pandang mereka tu tak sepandai kita. Pasal tujuan asal kita nak ilmu itu apa? Untuk kita membesar-besarkan diri, untuk kita bangga-bangga diri. La ta'allamil ilma litubahiya bihi ulama.
Para ulama ada ilmu, mudah-mudahan kita dapat barakah daripada ilmu mereka. Kita dapat ilmu supaya kita lebih tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tak sampai darjat para ulama pun tak, bukan pasal aku nak dapat gengsi sangat macam ulama, tak. Peliknya para ulama dengan ilmu mereka itu ditinggikan darjat oleh Allah sampai dipuji manusia, dihormati sedunia, sepanjang sejarah disanjungi orang. Padahal kehidupan mereka sendiri, mereka itu banyak merendah diri. Apa kita ingat bila kita belajar untuk meninggi diri, kita akan dapat tempat yang tinggi di sisi Allah? Tak, Allah akan jatuhkan kita. Barang siapa yang meninggikan diri, wada'ahullah, Allah akan rendahkan darjat dia. Tetapi barang siapa yang merendahkan dirinya untuk Allah, Allah akan angkat darjatnya setinggi-tinggi. La ta'allamil ilma litubahiya bihil ulama. Wahai anakku, kata Luqman, jangan kamu tuntut ilmu dengan tujuan untuk kamu bermegah-megah, menyombong-nyombong dengan para ulama. Au litumariya bihi sufaha. Jangan juga kamu itu menuntut ilmu supaya kamu itu rasa kamu boleh berbahas, bertukar-tukar cakap dengan orang-orang bodoh, sufaha bodoh. Dengan ulama, ni anak menyombong dia tadi. Ini biar aku tahu, biar member aku tak boleh lawan cakap dengan aku. Pasal kawan dia lebih tak ada ilmu daripada dia. Tujuannya nak cari orang yang dia boleh rendah-rendahkan, supaya dia boleh debate, boleh berbahas, boleh jatuhkan hujah orang, biar orang semua tengok bodohnya kawan-kawan dia ni. Aulitumariya bihi sufaha. Jangan. Kita tuntut ilmu bukan supaya kita pandai berbahas, pandai berdebat, tak. Kita tuntut ilmu supaya kita ni ada persiapan bekalan nanti balik kepada Allah, boleh jawab soalan Allah dalam mahkamah Allah. Bukan nak jadi jagoan pakar debat di dunia ini, tidak. Aulitumariya bihi sufaha, untuk kamu berdebat dengan orang-orang bodoh. Wa tura'iya bihi fil majalis. Jangan kamu tuntut ilmu untuk kamu riak, nunjuk-nunjuk bila berada di khalayak orang ramai. Majalis, orang kumpul, orang datang. Wah, datang. Jalan pun langkah dia lain sikit. Tak macam 5 tahun dulu sebelum dia belajar. Ya. Orang buat kelakar pun ketawa dia lain macam Kita tambah ilmu bukan supaya kita minta dipandang orang, kan? Nak bermegah dengan ulama pun tidak, nak memperbodohkan yang bodoh pun tidak, nak nunjuk-nunjuk kita ni lebih dengan ilmu kita punya. Sebab kita kata tadi ikhlas, kita kata tadi hormat guru. Letakkan ilmu tempat yang sebenarnya, baru kita tahu kita ni siapa. Tawaduk, belajar merendah diri. Ini semua Luqman dah ingatkan anak-anak dia dulu lagi. Kemudian kata Luqman lagi, wala tatrukil ilma zahadatan fihi wa rahbatan fi jahalah. Jangan engkau tinggalkan menuntut ilmu ini kerana kau rasa kau tak perlu, ataupun kerana kau lebih suka untuk terus hidup sebagai orang yang tidak ada ilmu. Jangan. Maknanya bila kita dah mula perjalanan nak cari ilmu, kena istiqamah. Biar sampai hidup kita cari ilmu. Jangan sesekali kita rasa dah tak cukup, dah tak payah lagi, dah cukup, dah zuhud. Zuhud harta tak apa, tapi jangan zuhud ilmu. La tatrukil ilma zahadatan fi. Jangan kau tinggalkan ilmu kerana kau rasa dah tak perlu lagi, kan? Ataupun kerana kau rasa kau lebih suka untuk biar jadi orang tak pandai. Alah, senang lah Ustaz, jadi orang pandai susah. Orang suruh itu, suruh ini, orang kasih macam-macam tugas. Jadi orang bodoh bagus.